Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mak datang ke Hyenas Bakery. Tempahan mana pula kali ini? Kali ini kami telah terima tempahan daripada pelanggan yang berada di Kangak. Beliau telah menempah 150 pack bahulu kemboja package B. Inilah bahulu kemboja package B. Bahulu bersaiz 11.5 cm dan dipackkan dalam plastik saiz 5x7 inci dan dimasukkan ke dalam kotak bahulu macam ni. Inilah kotak bahulu bahulu kemboja package B. Dalam ni siap dah dimasukkan bahulu. Harga bahulu package B ni satu pack sehingga 5 pack. Harga dia satu pack RM1.80. 501 pack sehingga 1000 pack. Satu pack RM1.77. Siap loading untuk penghantaran bahulu package B kepada pelanggan di Kangak. Alhamdulillah selesai penghantaran bahulu package B kepada pelanggan di Kangak ni. Terima kasih kepada pelanggan atas sokongan kepada Hyenas Bakery. Berjumpa lagi di tempahan dan penghantaran yang akan datang. Assalamualaikum.